baca buku tu Tan Sri? Dah, dah baca. Apa pandangan Tan Sri? Saya melihat bahawa isu-isu yang dibawakan ni ada... Tapi sebelum ni ada umum kata nak berundur tapi dipilih semula. Tapi daripada ucapan Tan Sri tu kalau baca between the line, seorang macam ada sedikit dia tu keberatan. Jangan baca between the line lah. Tapi bukan saya, ia bukan satu keberatan apa, bukan apa. Tapi maknanya saya kena adjust lah. Kan? Saya kena adjust kepada kehendak parti dan rakan-rakan yang lain, kan? Dan juga jadi saya kena adjust dan mungkin lepas PRU pun saya kena adjust lah. Ada adjustment yang akan berlaku. Hasrat saya ialah untuk menengahkan peranan anak muda, kan? Tetapi kalau tak boleh mereka mendapat tempat di peringkat sebagai ahli parlimen, tetapi bermakna saya kena adjust lah dari segi kalau dia tak ada yang muda yang di Johor Bahru, peranan orang muda di Johor Bahru akan saya adjustkan kepada realiti dan ketika itu. Kalau di kita kembangkan politik itu dan kita perluaskan skop politik itu, ia bukan hanya fokus kepada peranan seorang yang duduk sebagai wakil rakyat, ia boleh membuka peluang untuk penyertaan dan sumbangan anak muda.